Ni kira session ni nak keluar ni kita belajar ni lah. Minta diorang account number. Nombor consultation fees. Aku tak ada tak ada. Tadi kita ikut rules. Satu. Aku dengan abang ni kita boleh kontra balik gambar. Aku lambat. Okey ke? Dia punya batu Penat ke Aduh, backlight tu. 2 kali cram. Ni cameraman kita ni. Ni down Ni down mana? Okey. Sejubit dia. Ni dia abang. Kok kena itu dia. Penat abang. Aduh, penat ke saya? Penat betul lah. Best lah puas. Best lah puas, ya. Turun. Syafiq ya. Dua. Muka dia macam artis. Tak ada, tu semua duster. This is my sifu. Duster. Dia lagi paling laju. besar datang. Nanti saya share footage. Ada dia laju. Dia jatuh. Saturday night I was downtown.
Masih membalap track pun dah habis ke Llrks. Ni motor dia. Okay. Kita ada R25, ada Leoncino 250, TNT, Honda CBR1000, CBR1000 dengan S1K. Ini fotografer kita. Terima kasih kat gambar. Ni abang Zack tu, nampak. Dia punya matahari tu kena muka dia apa. Okey, ni salah satu kita punya racer kita. Dia dah penat. Feedback dia good lah. Good. Apa? Siapa tak join pergi. Okey, bagus. Angle kiri apa? Boleh. Tengok ni. Kita jadi tukang pegang dia punya barang dia kat gambar.